satu lurus, jangan sini, jangan sini, lurus, pas satu. Depan. Aksi orang di hadapan. Go. Mas, sini mas. Sini, jangan dulu, jangan. Setiap orang kenapa ni? Sampai dia lampau lah ni. Dah start? Hala ambil dah. Kucing. Mas Rider, Mas Rider. Okey, ikan dapat tak? Sini. Okey. Ha? Miscommunication. Okey. Orang tua. Bukan saya a begini tujuh. Begini tiga. Ini ujian pendengaran. Jadi kita dengar je, kita tak payah tengok pejam mata je. Ini pejam mata aja. Ini ujian pendengaran. Kalau begini betul, begini salah. Kalau begini, betul. Kalau begini, betul.